saya kira bahawa itulah yang sewajarnya beliau menyenaraikan nama-nama orang yang menyokong beliau sebagai Perdana Menteri. Sebab beliau kata beliau ada satu sinaran yang mencukupkan bilang untuk beliau menjadi seorang Perdana Menteri. Jadi sepatutnya beliau harus perlu membuat penyenaraian sekarang ni dan dedahkan kepada umum pada sebelum daripada persidangan. Jangan tapi apa yang saya lihat di sini ialah September itu beliau dah umum sebelum daripada beliau bertemu dengan Tuanku Agong hari ini. Beliau telah umumkan bahawa soal ordinan darurat itu pada sidang yang akan datang, sidang September nanti, itu juga salah satu daripada sama ada dia diterima ataupun tidak untuk menentukan keabsahannya. Tetapi bagi saya bahawa dalam tempoh ini dia macam-macam dia boleh berlaku, iaitu konsep scheme of thing yang berterusan. Dia akan berlaku proses scheme of thing seperti mana, sebab dia naik berasaskan kepada scheme of thing. Jadi dia akan pertahankan, saya percaya dia akan pertahankan kedudukan dia juga berasaskan kepada scheme of thing. Gua tolong lu, lu tolong gua.